Kuncian daripada rakan-rakan kita mengenai pengorbanan. Dan pastinya setiap daripada kita sedar tak sedar... ...kita korbankan sesuatu untuk yeah. lakukan sesuatu yang lebih baik. Ada yang berkorban uh, kerja di ibu kota... ...demi menjaga ibu bapa di kampung. Ada yang berkorban macam-macam uh, perkara... ...untuk menjaga pasangan yang sakit. Dan pastinya ganjarannya besar, Fahrin. InsyaAllah dan kita punya kisah uh, kita yang tersendiri. Dan uh, seperti hari ini juga mereka ada kisah mereka masing-masing. Dan kita bersama dengan uh, tetamu kita di studio. Uh, Alhamdulillah mereka bersama dengan kita... ...pada hari ini yang paling dekat dengan Hawa ini... ...adalah Wan Nur Syafiqah, Cik Wan Muhammad Rozali... ...yang merupakan penerima buah pinggang... ...ataupun adik ah, kepada okay. kakaknya yang berada di sebelahnya... Uh -huh. ...iaitu Wan Nur Atikah, Cik Wan Muhammad Rozali... ...yang merupakan penerima buah pinggangnya. Dan di hujung sana, biasa bersama kita... ...Ustaz <laughs> Jazlan Abdullah. Terima okay. kasih kerana bersama kita pada hari ini. Okay. Okay. Hawa, yang menariknya, yeah. mereka berdua ini... ...saya nak perlu kongsikan para penonton... Silakan, ...hanya ya. baru saja melakukan plan buah pinggang sekitar bulan lepas sahaja dua 2 Jun 2 Jun, Jun. Ya? Oh. dan kalau tengok mereka Baru sebulan tersenyum lebih. sihat yeah. ceria alhamdulillah. Masya-Allah, ha. Masya Itulah kebesaran Allah kan. Kalau kita tengok tadi saya dengan Farid pun terkejut. Saya tak sangka. Baru Bila. sebulan saja ya. <laughs> ah uh, Dina, pastinya kita akan yeah. dengarkan perkongsian daripada Atika dan juga Shafika selepas ini. Tapi sebelum itu sebagai mukadimahnya eloklah yeah. daripada Ustaz Jazlain kita nak tahu pengertian pengorbanan itu. Kalau kita boleh kaitkan dengan Hari Raya Aidiladha Ustaz. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tidak Beruntun, Ahmad Huslan, Farin, Hawa adik-beradik yang saya rasa hari ini saya jumpa orang yang paling special lah. Ya yeah. ha, kan? Bukan, bukan, bukan satu mudah lah. Saya tadi terdiam Aha. berfikir banyak yang saya fikir. Mm ha, kan? okay. Bila sebut tentang pengorbanan ni kita tahu. Melakukan satu perkara untuk meraih satu kebaikan. Bukan hanya untuk diri dia. Tapi untuk orang yang ada di sekeliling dia. Ataupun makna benda yang ada di sekeliling dia. Itu benda yang kita kena faham. Membuat satu perkara yang boleh mendatangkan kebaikan untuk diri dan hmm. orang yang ada di sekeliling kita hmm. ataupun apa juga yang ada di sekeliling kita itu perkara yang penting dan bukan mudah untuk melakukan hal demikian hmm. satu bila kita masuk uh, uh, bab berkaitan uh, Aidiladha ni jadi dia mengungkap satu sejarah yang besar daripada Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail. Dan kalau kita tengok itu sejarah yang paling besar dia rekamkan dalam Al-Quran dalam surah As-Saffat ayat daripada 102 hingga 109 menerangkan kepada kita bagaimana Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail is, uh, untuk menjadi contoh kepada kita bagaimana dia berkorban pada diri dia juga untuk apa? Untuk sabarnya dia berdakwah orang tak ikut. Ya. Yeah. Lepas tu dia berdoa kepada Allah Taala minta anak, tak dapat, dapat anak pula. Disuruh pindahkan daripada Palestin pergi ke mana? Pergi ke ke Mekah. Mm -hmm. Dah pula dah dapat anak, anak dah besar, datang suruh sembelih pula. Mm -hmm. ha, macam mana? Perintah Allah Taala kan. Yeah. Dan bagaimana pula Nabi Ismail serta keluarga itu menerima perintah Allah dia kata, dia kata wahai anakku, kau lakukan perintah ini dan kau akan dapati aku ni orang yang sabar. Mm -hmm. Oleh sebab itu kalau kita lihat untuk membina satu kebaikan khusus dalam pengorbanan Perlu ada kesabaran dan kesabaran itulah sebenarnya untuk apa? Untuk menjadi kepala dalam kehidupan kita. Ini bukan satu perkara yang mudah kita boleh sebut, kita boleh cakap yeah. tapi nak melaksanakan ini dia perlu satu mujahadah iaitu apa? Persungguh-sungguh untuk jadikan kita orang yang betul-betul mengenal erti pengorbanan seperti mana yang telah ditunjukkan oleh Allah Ta'ala dalam Al-Quran. Dari sejarah Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail. Yeah. Hmm. Ia juga lah untuk mendidik jiwa. Bila sebut korban tu si satu matinya sangat besar. Hmm. Korban kita yang terkorban. Iya yeah, betul. Ia satu yang sangat sangat besar. Betul. Uh, dan dengan itu juga kita nak tanya boleh dikata kalau hari ini yang berkorbannya, yang uh, okay adiknya uh, Syafika. Eh? Okay, uh -huh. kalau Syafika kita nak tanya tentang kisah kisah kalian berdua lah sebagai pasangan adik beradik ini. Bagaimana ianya bermula, bagaimana terdetik untuk berkurban itu. Hmm. Okey uh, a mula-mula kisah dia abang ipar saya yang nak bagi. Mm. So uh, ada satu hari tu uh, last stage, memang final stage dah dapat result tu masa tu saya tengah pantang 5 bulan. Anak okay. saya kecil lagi masa tu. Mm. Mm. So abang ipar saya pun dia WhatsApp dalam group lah dia kata duka cita, dia kata uh, abang abang punya result tak boleh uh, bagi dekat kakak lah. Yeah. Lepas tu so kita pun akan buat perbincangan keluarga. Nak tanya siapa yang uh, nak bagi dekat kakak lah sebab takkan kita nak tanya orang lain dulu. So kita bincang dulu keluarga kita, kita tanya siapa mm -hmm. yang nak bagi. So masa tu saya dekat Terengganu, saya rumah mak mertua saya. Masa tu work from home. Mm -hmm. Saya baca WhatsApp, saya terus temenuh. Mm. Eh kalau bukan abang ipar saya siapa? Mm. Eh siapa nak bagi kan? Mm. Lepas saya... Perasaan tu datang sendiri kot. Mm. Perasaan tu datang sendiri, saya cakap sanggup ke saya tengok kakak saya untuk teruskan kehidupan dia dengan keadaan macam tu sedangkan kita orang daripada kecil sampai besar kita orang membesar dalam keluarga yang sama darah daging kita kasih sayang yang sama mak bagi takkan seumur hidup dia saya nak tengok macam tu sanggup ke saya ya, ya. saya terus wasiat husband saya saya cakap kalau Abang Adib tak boleh, uh, tak sesuai untuk bagi kakak, tak takpelah saya bagi boleh, saya tanya dia. Mm, tanya suami dulu lah. Ha, ha. Saya tanya suami mm, saya dulu. Mm, mm, mm. Lepas tu, masa tu dia tengah kerja. Yeah. Dia kerja, dia cakap, ah, dia tengah kerja ni takpe, dia kata, fikir dua kali, balik nanti kita bincang. Okay. Lepas tu balik, saya buat perbincangan dengan husband saya, dia cakap, takpe, kalau awak ikhlas, dia ikhlas, dia cakap macam tu. Mm, mm, mm. So, saya terus, mungkin semangat dia dan semangat saya yang ada tu, Tu yang terdetiknya hati saya nak bagi dekat dia. Hmm. Ha, macam ni disampaikan kepada Atikah waktu tu. Tak, masa tu dia dua bulan hilang. Maknanya mak saya call tak angkat, saya wasap dia memang tak reply sebab saya boleh bayangkan kakak saya yang saya selalu mengadu apa-apa yang kita orang memang enam beradik kita orang memang rapat. Keluarga uhuh, kita orang memang kuat. Mungkin kasih sayang yang keluarga kita orang uh, mak ayah ajar dekat kita orang tu memang sangat kuat. Hmm. So saya boleh terfikir kakak saya jatuh terduduk. Dia macam jadilah daripada dia aspek dia akan mm -hmm. uh, mulakan kehidupan yang baru tapi tiba-tiba yeah. tak jadi. Mm. Uh, so dia mm -hmm. pun tak terfikir adik dia akan bagi. Mm hmm. Uh, so bila uh, dia tak tahu lagi saya beritahu abang ipar saya saya cakap bagi tahu kakak tak pula adik boleh bagi. Hmm. Masya-Allah Masya Allah. Kalau kalau kita tengok kan pengorbanan hmm. antara adik beradik ni bukan mudah nak lakukan. Kan nak nak berkongsi itu bukan sesuatu yang mudah. Betul. Penerimaan kakaknya bagaimana waktu tu? Bila mendapat tahu adik sendiri dalam keadaan yang masih lagi berpantang hmm. uh, ingin membantu, ingin berkorban. Tak. Sebab saya saya bersyukurlah adik bagi saya buah pinggang tu tapi dalam pada masa sama saya risau dengan keadaan dia sebab adik. dia baru dia dah berpantang pantang lima bulan yeah. anak masih kecil kehidupan dia tu panjang lagi mm. dan dia masih muda yeah. ha, so saya tak sangka adik yang daripada kecil kan mm. dia sanggup berkorban untuk saya untuk tengok kehidupan yang saya yang lebih yalah lebih bagus selepas ni lah mm. saya macam tak sangka lah dia sanggup sebab dia sihat mm. tapi kenapa dia nak berkorban nak dia sanggup nak Doktor belah badan dia untuk bagi bawah pinggang kat saya. Itu hmm. uh, saya memang terharu lah. Ya, hmm. Masya Allah. Itulah yang kita katakan pengorbanan tanpa batasan. Sebab adik-beradik hmm. ni Ustaz, kadang-kadang keakrabannya -kadang yeah. ke tu berbeza. Ada yang nak kongsi baju pun susah. Hari ini, hari ini nak nak kurbaikan organ Aha. sendiri buat kakaknya Ustaz. Kalau boleh kita nak dengarkan ulasan Ustaz tentang keikhlasan pengorbanan sesuatu tu. Baik, uh, bila kita dengar artikah uh, dengan Syafiqah tadi ya. Punya kisah sebenarnya dia memberi pengajaran yang besar bagi kita tau. Okay. Ini satu pengajaran yang besar yang nilai cukup tinggi. Yang kalau orang yang faham erti pengorbanan inilah sebenarnya nilainya. Oh. Sebab apa? Sebab kita dilahirkan satu ibu dan satu ayah. Mm -hmm. Kan daripada jalur yang sama. Tapi kadang-kadang kita hilang berkaitan dengan pengorbanan kat atas adik-beradik ni sebab apa? Sebab tadi mungkin kita tidak terlatih untuk mencintai. Hmm. Kita tak terlatih untuk mengasihi. Kita mungkin tidak terlatih dengan apa dengan untuk merahmati adik-beradik kita. Sebab tu kadang-kadang macam tadilah awak kata nak pinjam baju pun kadang-kadang jadi jadi isu, Rebut. jadi apa, hmm. Hmm. nak pinjam duit pun jadi masalah dan sebagainya. Yeah. Ini beri tau bukan satu benda. Sebab tu dia kata tadi dia terlatih daripada kecil, maknanya apa? Uh, untuk uh, dibesarkan dengan menyayangi antara satu sama lain. Sebab itu kalau kita ini kita tahu rupanya balik pada sistem kekeluargaan, mm -hmm. yeah. maknanya ibu dan ayah mengambil mengambilkan satu peranan yang penting untuk melahirkan satu generasi yang baik. Dengan generasi yang baik itulah maknanya dia baru faham inilah kehidupan, mm -hmm. apa yang perlu aku buat? Contohnya uh, inilah adik-beradik aku, inilah uh, yang ada pada aku, ini yang dilahirkan untuk satu satu jalan dan Allah sebut tidak masuk syurga orang yang memutuskan tali silaturahim yeah. ini membina silaturahim yeah. dan saya cakap insyaAllah ini memang insyaAllah akan masuk syurga lah sebab apa? sebab satu kebaikan insyaAllah ah, ke boleh buat tak kita? saya belum tahu saya oh, bercakap ni saya tinggi. belum tahu mm -hmm. Hawa dengan uh, yeah, Farin yeah. kita sama-sama belum tahu yeah. tapi dia dah dia dah buktikan dah sebenarnya menjadi contoh yang baik dan saya uh, benda ni pengajaran yang besar bagi kita bangunkan sistem keluargaan dengan baik ajar anak-anak ni jadi anak yang ...baik dan faham erti pengorbanan... ...dan ingat satu yang saya tadi tersentuh iaitu ya. apa? Sabar menerima ujian ya. dan sabar maknanya makna melakukan kebaikan dan tunggulah kesabaran itu Allah yang akan balas sebaik-baiknya insya-Allah dengan balasan Amin ya rabbal alamin. Saya meremang luar biasa yeah. mendengar perbincangan kita pada yeah, hari ini kerana kami sangat-sangat dapat merasakannya. Yeah, Baik, uh, seperti mana yang saya katakan uh, kepada para penonton dan juga hawa dari awal uh, tadi bahawa hidup kita ini dikelilingi dengan pengorbanan. Yeah. Kisah pengorbanan yang tiada penghujung, tiada batasnya.